Wabarakatuh. Ayo bersama-sama kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan memohon taufik hidayah pimpinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang Allah hadiahkan kepada kita merupakan ilmu yang penuh dengan barakah, ilmu yang menjadi penyuluh perjalanan kita sebagai hamba Allah sepanjang hidup di atas muka bumi ini hinggalah saat kita kembali kepadanya nanti. Dengan niat dan doa yang demikian, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita dapat bertemu sekali lagi meneruskan kuliah kita di dalam memerhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, khususnya ayat-ayat yang mengandungi kisah-kisah yang menjadi iktibar dan pengajaran kepada kita semua. Dalam kuliah minggu lalu kita telah membaca sedikit ayat yang Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada kaum apa? Bani Israel. Alhamdulillah. Minggu lepas kita baca ayat 40, ayat 40 dan juga 41. Jadi hari ini insyaAllah kita sambung dengan ayat 42 sedikit, 44, 45 kita selesaikan sedikit hari ini insyaAllah. Kalau dipanjangkan umur, minggu hadapan baru kita masuk dalam cerita dan kisah yang berlaku kepada Bani Israel dalam sejarah mereka hidup bersama dengan Nabi Musa alaihissalam. Baik, ayat 40 kita dah lihat kemarin betapa Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Bani Israel supaya mengingati, jangan lupa kepada nikmat, kurniaan, kelebihan yang Allah anugerahkan kepada mereka. Dalam ayat 40 itu juga Allah Subhanahu wa taala mengingatkan Bani Israel supaya tunaikan janji kepada Allah. Nescaya Allah akan tunaikan janjinya kepada mereka. Itu kalau kita lihat kepada tafsiran para ulama banyak. Apa maksud janji antara Bani Israel dengan Allah Subhanahu wa taala? Tetapi untuk mudah kita fahami, saya pilih kemarin, saya sebut salah satu daripada sekian banyak pendapat tafsir. Janji untuk menyembah hanya kepada Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Sebab pada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegaskan janji Allah dengan manusia ialah kalau manusia itu sembah Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun, maka Allah pasti akan memasukkan manusia ini ke dalam syurga. Jadi ayat 40 ayat perintah untuk menjaga keesaan Allah Subhanahu wa taala. Perintah untuk mentauhidkan Allah. Allah itu cuma satu, tak boleh kepada yang lain. Kemudian pada ayat 41 perintah daripada Allah kita lihat kemarin, wa aminu bima anzaltu, berimanlah dengan kitab yang aku turunkan ini. Maknanya sekarang ini Allah dah turunkan kitab namanya Al-Quran yang diwahyukan kepada Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wahai Bani Israel, kalau dulu kamu pegang dengan Taurat yang disampaikan oleh Nabi Musa, sekarang dah sampai masanya ada kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beriman dengan kitab ini pula.
Dan kitab ini sebenarnya tidak bercanggah dengan kitab Taurat dulu kamu itu. Sebab kitab yang ini ada sekarang musaddiqan lima ma'akum, membenarkan apa yang ada dalam kitab yang kamu pegang. Jadi ayat 40 perintah mentauhidkan Allah. Ayat 41 berpegang dengan ayat-ayat dan kitab yang diturunkan oleh Allah. Sampaikan, Allah tegaskan, bila beriman dengan kitab yang namanya Al-Quran ini, pegang betul-betul. Jangan sampai kamu menjual ayat ini pula untuk mengharapkan sesuatu harga yang sangat murah daripada hidup dunia. Kan kita dah belajar panjang lebar kemarin. Alhamdulillah. Nah, kita pindah ayat 42. Jadi ayat 40, Bani Israel diperintahkan ayat 40 perintah untuk tauhid kepada Allah. Ya. Ayat 41 beriman dengan Al-Quran Karim. Pegang dengan kitab Allah. Jangan sampai digadaikan dan dijual Al-Quran itu dengan sesuatu pun harga yang sangat murah. Nah, perintah yang berikutnya dalam ayat 42, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Firman Allah, wala talbisul haqqa. Wala talbisu, apa makna wala talbisu? Dan janganlah kamu apa? Kamu campur. Mencampur adukan. Mencampur adukan apa? Sini dengan belajar. Hak dengan kebatilan. Wala talbisul haqqa bil batil. Dalam alam hidup manusia sebagai makhluk Allah ini ada perkara yang merupakan hak, kebenaran, dan ada merupakan perkara yang batil. Maka sebagai orang yang beriman kepada Allah, Allah ingatkan kepada Bani Israel, ada hak, ada batil, jangan campur adukkan antara kedua-duanya. Antara yang benar dengan yang salah itu harus dipisahkan. Kalau Allah kata yang ini wajib, wajiblah dia. Yang itu haram, haramlah dia. Jangan nak pandai-pandai wajib masukkan dalam haram, haram masukkan dalam yang wajib. Bila Allah kata berzina itu haram, haramlah berzina itu. Jangan pula kita gunakan macam-macam hilah dan cara untuk pusing sampai kita katakan sebagai contoh, kalau ada orang nak kata itu dulu Ustaz, sekarang ini dah sudah zaman semua orang boleh berfikir, semua orang dah ada pelajaran, pendidikan. Yang penting kan suka sama suka, tak ada kacau sesiapa. Sekarang ini pun kalau nak hidup bersama-sama, undang-undang pun tak melarang. Yang zina tak boleh sebab undang-undang dulu tak membenarkan. Undang-undang dunia sekarang tak boleh. Nah, maka dia katakan tak ada masalah. Paling-paling pun orang tak suka kita, tak, kita hidup hanya mengharapkan keridhaan Allah. Orang tak suka biarlah orang punya pasal, kata dia. Yang penting hati mesti baik deh. Hati mesti baik. Dan talbisul haqqa bil batil. Jangan campur aduk yang hak dengan yang batil. Ada Ustaz, kalau tengok cerita dalam Al-Quran, mana ada Al-Quran itu yang mengharamkan bercampur laki-laki dengan laki-laki? Ada. Sebab dalam Al-Quran ada cerita tentang kaum Nabi Lut, lelaki dengan lelaki. Orang lelaki zaman Nabi Lut dah tak ada keinginan kepada orang wanita. Siapa cakap dalam Al-Quran tak ada cerita dilarang perbuatan lelaki dengan lelaki? Dia jawab balik, dia kata, Ustaz, kita pun belajar ulum Quran, kita pun belajar usul tafsir. Dalam Al-Quran kadang-kadang ada cerita tentang peraturan umat terdahulu. Umat terdahulu itu syariat yang lama. Kita datang syariat baru. Nabi Muhammad SAW bawa kitab yang baru. Itu cerita pasal umat yang dulu.
Istilah dalam bahasa Arab dikatakan syar'u man qablana, itu syariat umat sebelum kami. Kalau Ustaz tak percaya, dia kata, berapa banyak syariat-syariat umat yang terdahulu pada kita sekarang syariatnya berbeza, kata dia. Antaranya apa? Kalau kita baca sebagai contoh, ada diterangkan dalam kitab-kitab tafsir, syariat yang dibawa oleh Nabi Isa alaihissalam sebagai contoh, seorang lelaki hanya boleh berkahwin dengan seorang isteri sahaja, tak boleh ada poligami sebagai contoh. Ada pendapat tafsir yang katakan demikian. Tapi kan Islam datang bawa syariat baru. Syariat Islam bila datang dah tak sama dengan syariat Nabi Isa. Dalam Islam boleh poligami dah. Oh, kuat jawapannya. Berapa banyak? Berapa ramai? Boleh sampai 4 isteri pada satu masa kan? Boleh, tapi dengan syarat-syarat yang baik. Kita tak nak masuk bab situ. Jadi nak cerita, kalau pun dalam Al-Quran ada kisah tentang kaum Nabi Lut buat kejahatan lelaki campur lelaki itu sampai kurbalah kan daripada Allah, turun azab daripada Allah. Dia kata itu syariat dulu Nabi Lut. Cuba Ustaz cari, kata dia, dalam Al-Quran tak ada pun ayat-ayat lain mengatakan perbuatan kaum Nabi Lut itu haram untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Nampak tak? Kita kata macam mana sekarang? Tuan-tuan kalau dengar dia kata itu, carilah dalam Al-Quran yang ada cerita tentang kaum Nabi Lut dulu. Tapi tak ada ayat Quran mengatakan kamu kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran tak ada sebut sekarang kamu tak boleh buat perbuatan ini. Jadi macam mana kita? Betul juga ya. Betul juga ya. Boleh ke Ustaz? Ini kita katakan wala talbisul haqqa bil batil. Orang yang mempermainkan, mencampur aduk yang hak dengan yang batil. Cari dalam Al-Quran, banyak ayat yang menyuruh kita ini sebagai orang beriman untuk mentaati bukan sahaja perintah Allah melalui ayat-ayat Al-Quran, tetapi Quran sendiri memerintahkan kita untuk mentaati ajaran-ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak ayat. Mentaati Rasul maknanya apa? Pegang dengan hadis Nabi, pegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat dalam perintah ajaran kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan satu, bukan dua hadisnya, dengan jelas mengatakan bahawa perbuatan seperti mana yang dibuat oleh kaum Nabi Lut, lelaki campur lelaki, itu adalah perbuatan yang terkutuk dan terlaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab sandaran kita bukan hanya Quran kan? Bohong kalau orang kata saya cukup pegang Quran. Pegang Quran cukup. Macam mana boleh kamu kata kamu pegang Quran sedangkan Quran kata kamu mesti ikut kata Nabi, kamu tolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tolak sunnah Nabi maknanya dia tak pegang dengan Al-Quran. Oh Ustaz, kita tak nak dengar lah pasal hadis-hadis Nabi ni, kata dia. Orang Islam pegang Quran cukup. Sebab Quran itu kata Allah dalamnya dalam semua perkara. La yughadiru saghiratan wala kabira. Quran itu tak meninggalkan apa pun, tak ada terlepas kecil ataupun besar. Semua komplit dalam Quran. Nak pegang hadis, apa itu hadis? Ada hadis sahih lah, hadis lemah lah, hadis dhaif lah, hadis hasan lah, hadis munkar lah, hadis maudhu palsu lah. Susah lah dengan hadisnya. Apa hadis tak boleh pakai? Kita pegang Quran cukup. Jadi dia kata bila pegang Quran cukup. Nah, dia kata tak ada dalil kata perbuatan lelaki dengan lelaki itu adalah haram. Nampak? Ini contoh bagaimana penyakit Bani Israel yang ditegur oleh Allah. Sebab kisahnya Bani Israel dulu suka campur adukkan yang hak dengan yang batil. Betapa penyakit itu kalau kita perhatikan masih ada kita warisi saki-bakinya dalam diri kita sendiri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kerana nak menghalalkan benda yang Allah haramkan, dia kata dah kita pegang Quran aja, tak payah pegang hadis. Habis. Sampai dia kata apa? Kita yang penting kita beriman kepada Allah.
Lalu kemudian di antara mereka ada yang latih dari imam dari tempat kita. Perbuatan golongan tersebut sudah tidak boleh dilihat sebagai satu kesalahan. Orang dia pun boleh jadi imam masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So Allah kita kena jelas, mentaati Allah itu apa maksud. Dia akan balik bagaimana kita ini menundukkan nafsu supaya mengikut Al-Quran dan ajaran Nabi SAW. Bukan menundukkan Quran dan mengubah hadis kerana ikut bisikan nafsu. Ini penyakit umat manusia sepanjang zaman, lebih-lebih lagi dalam hidup kita pada hari ini. Ya, jadi Allah ingatkan, jangan campur aduk yang hak dengan yang batil. Wa taktumul haqqa, dan jangan kamu menyembunyikan yang hak. Benda dah kata benar, tapi sebab tak kena dengan kepentingan kita, kita sembunyi-sembunyikan, cover up kebenaran itu. Itu yang dibuat oleh orang-orang Bani Israel. Contoh ya, apa yang berlaku Bani Israel ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, campur adukkan yang hak dengan yang batil. Itu kan nanti kita akan baca ayatnya, kisah ketika mereka dengan Nabi Musa alaihissalam. Ada perintah daripada Allah, orang-orang Bani Israel pada hari Sabtu tak boleh tangkap ikan. Ya kan? Kita dah tahu kan ceritanya kan, tak boleh tangkap ikan. Saturday eksklusif untuk worship, ibadat. Tak boleh keluar kerja, tangkap ikan pun tak boleh. Jelas larangan daripada Allah. Ada campur adukkan hak dengan yang batil. Nak juga ikan pun pandai, ada Sabtu banyak di luar. Hari lain tak ada. Geram dia. Apa dia buat? Hari Jumaat pasang jerat dan perangkapnya. Hari Sabtu kita baik, tak angkat perintah Tuhan. Tuhan kata jangan tangkap ikan, kita tak keluar pun hari Sabtu tangkap ikan. Tapi dah pasang perangkap. Pokoknya ikan masuk perangkap hari apa? Sabtu, walaupun orangnya tak turun laut hari Sabtu. Nah, sampai kena laknat oleh Allah Subhanahu. Campur aduk. Antara contoh mereka menuntut pula kebenaran dan hak ialah antara ini. Kalau kita baca, diterangkan dalam dalil-dalil yang ada bahawa mereka ini sebelum datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka sudah menantikan, mengharap-harapkan kemunculan Nabi yang terakhir. Dan bila baca mereka itu dalam kitab Taurat mereka, ada ciri-cirinya. Sampaikan Allah mengatakan mereka lebih kenal Nabi akhir zaman itu lebih daripada mereka mengenali anak mereka sendiri. Anak mereka macam anak kita, belum lahir kita tak tahu ciri dia macam mana, sifat dia macam mana, orangnya macam mana, belum lahir. Tapi ahli kitab yang mengkaji kitab mereka dikatakan oleh Allah, mereka dah boleh tahu dah Nabi yang terakhir kalau keluar ciri-cirinya begini, sifatnya begini. Mereka tahu akan keluar kawasan mana. Sebab itu sebelum lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berapa ramai puak-puak dan kabilah orang-orang Bani Israel, orang Yahudi yang pindah ke kawasan Madinah dan Munawwarah. Padahal kawasan negeri Arab itu bukan kawasan orang Bani Israel asalnya. Pindah. Sebab mereka menantikan kawasan itu akan muncul Nabi yang terakhir. Bila telah keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa risalah, mengajak umat manusia beriman kepada Allah dengan bukti yang nyata. Cirinya seperti mana yang diketahui oleh orang-orang ahli kitab dan Bani Israel. Mereka beriman tak? Kebanyakannya tidak mahu beriman. Tapi mereka tahu yang benar apa. Rasulullah SAW itu Rasul yang benar. Lalu mereka sembunyikan, tutup, cover, nafikan, tak percaya. Kalaupun dalam hati mereka rasa mungkin besar kemungkinan itulah Rasul yang diutus oleh Allah, mereka tolak dengan penuh kesungguhan. Ya kan? Jadi Allah ingatkan. Nah, sekarang ini peringatan daripada Allah. Jangan campur aduk yang hak dengan yang batil. Dan yang hak itu bila sudah keluar dengannya, jangan disembunyikan lagi. Ya.
wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Sedangkan kamu mengetahui, bukan kamu tak tahu. Ya kan? Mereka tahu. Jadi itu ayat 42 secara ringkas, antara yang hak dengan yang batil. Jangan sampai keliru. Nah, apa berikutnya? Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 43 pula, masih lagi ditujukan kepada Bani Israel. Maka sampai kita lihat ni, kita fahami maksud perintah Allah kepada Bani Israel. Macam saya katakan berulang kali kemarin, cermin pada diri kita ya. Sebab perintah-perintah ini juga semua sebenarnya kena pada kita. Yang berikutnya, dengan jelas kata Allah, wa aqimus salat. Wah, siapa yang tak tahu makna wa aqimus salat? Apa makna wa aqimus salat? Dirikanlah Dirikan salat. salat. Wa atuz zakat. Tunaikan zakat. Rupa-rupanya disuruh dirikan solat bukan kita sahaja, mereka juga disuruh ibadat. Wa aqimus salat, dirikan solat. Kan banyak ayat Quran wa aqimus salat, wa aqimus salat. Nah, satu perkara untuk kefahaman kita. Kenapa Allah tak kata dan sembahyanglah kamu ataupun solatlah kamu? Dalam bahasa Arab kalau kita nak suruh orang sembahyang, kataannya sallu, sembahyanglah kamu semua, solatlah kamu. Dalam hadis ada Nabi menyebut sallu kama ra'aitumuni usalli, solatlah kamu seperti mana caranya kamu lihat aku solat. Ya? Kenapa dalam Al-Quran selalu wa aqimus shalah, wa aqimus shalah, dirikan salat? Allah Taala kata salatlah kamu, kan senang. Ada dirikan solat lah. Kita kalau sebab anak sembahyang, kalau maghrib ambil wudu, solat, ya dah. Senang kan? Ada nak cakap ambil wudu, dirikan solat? Mana ada mak bapak cakap dirikan solat, dirikan solat? Senang solat, faham tak? Kenapa ada perkataan wa aqimus shalah? Agak-agak apa maksud dirikan? Solat buat apa Ustaz? Sampai nak kena dirikan. Agak-agaknya Lakukan, tapi bukan lakukan sebarang-sebarang. Sembahyanglah, orang boleh sembahyang. Kalau orang solat, ambil wudu, cukup rukunnya, solat kan, solat. Cukup syaratnya, perbuatannya tak kurang. Ada takbiratul ihram, ngadap kiblat, rukuk aurat, baca Fatihah, rukuk sujud, ada tumanina, tahiyat habis, selesai sembahyang. Bukan semua orang yang solat itu berjaya mendirikan solatnya. Ada beza antara orang solat dengan orang yang mendirikan solat. Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut as-salatu ibaduddin. Salat itu ialah tiang agama. Tahu tiang kan? Banyak tiang kita nampak kat masjid. Tiang itu berguna sebagai tiang kalau dia tegak berdiri, baru namanya tiang. Kalau masjid ini kontraktornya buat ikut plan arkitek, letak 1000 tiang sekalipun, tapi semuanya tak tegak berdiri, boleh bangun masjidnya? Katanya tak? Dalam diwan kalau ada 30, sekarang cukup berapa tiang aja? 10 ada, 11, 12, tak sampai. Letak 100 tiang sekalipun masjid ini, tapi kalau tiangnya tak tegak, tiangnya begini, sepa atas lantai, kuat tak bangunan ini? Tak boleh tegak. Solat itu wajib didirikan dengan maksud banyak, dilaksanakan seperti mana yang diinginkan oleh Allah. Sehingga kan bila seorang manusia itu yang beriman,
kalau dia berjaya melakukan dengan penuh penghayatan, dia tegakkan dan dirikan solatnya, pribadinya akan tinggi sebagai orang beriman. Dia akan tegak meneguhkan ketakwaan. Dia akan mengesahkan hanya Allah, tidak tunduk kepada apapun tipu daya yang lain. Dia akan tabah menghadapi ujian dalam kehidupan. Dia akan pegang dengan akhlak yang mulia walaupun dipandang sumbang oleh orang ramai. Dia tak kisah pasal tegak, jiwanya tegak, kukuh dan teguh, sebab solatnya tadi ditegakkan dan ditinggikan. Barulah sampai berikan inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada kemungkaran dan kekejian. Ya, itu sebagai tambahan maklumat. Kenapa dalam Al-Quran bila perintah salat dikatakan dirikan salat? Saya ulang, saya katakan bukan semua orang yang salat itu berjaya menegakkan salat. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kalaulah kita lihat diri kita kadang-kadang dalam kehidupan kita merasakan penuh sebagai hamba Allah ini, selalu kita kalah menghadapi ujian. Selalu kita rasakan bahawa apa yang kita mohon kepada Allah jarang yang Allah tunaikan. Kenapa dalam kehidupan saya solat Ustaz, ibadat saya kuat Ustaz, kewajiban saya tak tinggalkan Ustaz, tapi rasanya macam hidup ini terlalu banyak musibah yang Allah timpakan pada saya. Nah, antara caranya untuk perlu kita lakukan nasihat solat kita. Solat ibadat yang paling utama. Sebab itu Allah tegaskan pada kita dan pada Bani Israel, solat itu didirikan, penghayatannya, pengamalannya, bukan setakat bagaikan melepas batu di tangga. Setakat buat aja Ustaz, jadilah. Sebab itu pribadi kita tidak dibentuk dengan solat. Wa aqimus salata wa atuz zakat, tunaikan zakat. Kemudian kata Allah, warka'u ma'ar raki'in. Apa makna warka'u ma'ar raki'in? Dan rukuklah. Rukuklah Beserta orang-orang yang rukuk. Bersama-sama orang-orang yang rukuk. Ini ayat 43. Perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Bani Israel, salat, zakat, dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Tuan-tuan, bila kita salat dah ada rukuk belum? Orang salat ada diri, ada sujud, ada duduk, ya kan? Termasuk ada rukuk tak? Kalau Allah kata salatlah dan dirikanlah salat, ini dah ada rukuk lah Ustaz. Apa Allah kata rukuk lagi? Kalau Allah tak kata rukuklah kamu, nak faham tak? Mesti kita rukuk juga sebab salat kita rukuk. Kenapa Allah kata warka'u ma'ar raki'in? Ada ngada-ngada lah Allah ni. Rukuk sebut salat pun nak sebut rukuk lagi. Apa? Agaknya kalau buang benda-benda tak perlu macam ni, orang itu tidak satu juz kan senang kita pegang, kita hafal. Banyaklah benda ulang-ulang apa benda ni. Ada yang boleh kasih jawapan? Tentang kalau orang yang tak senang dengan Islam, apa orang Islam baca Quran? Atau kitab daripada Tuhan, kata Tuhan Maha Bijaksana. Kenapa ayat ini macam pusing-pusing-pusing? Dah suruh solat, suruh rukuk lagi. Solat dah ada rukuk apa? Macam mana tuan? Nombor 1, bila disuruh kepada Bani Israel untuk beribadat, mendirikan solatnya, sembahyangnya, orang-orang Yahudi daripada syariat yang mereka terima daripada Nabi-Nabi mereka yang terdahulu, mereka dah ada cara sembahyang. Solat dalam bahasa Arab maknanya sembahyang. Orang Yahudi sembahyang tak? Saya tanya. Banyak. Tuan-tuan kalau tengok orang Yahudi sembahyang hari Sabtu mereka. Sabtu mereka tak boleh buat benda lain. Sekolah tak boleh, kerja tak boleh, berniaga tak boleh. Itu kalau betul pegang dengan syariat orang-orang Yahudi. Sembahyang ni satu hari. Kita kata, oh itu orang Islam susah tau.
Tiap-tiap hari Jumaat kalau pergi solat kat masjid sembahyang Jumaat, kita sembahyang Jumaat berapa minit tuan habis? Berapa minit? Masuk waktu pukul 1 subuh sekarang, lebih kurang 1.45 dah selesai kan? Itu kalau masuk sebelum azan. Kalau azan minum kopi itu kat bawah. Dah azan kedua baru pergi ambil wudu. Imam dah habis khutbah baru masuk. Pukul berapa baru start solatnya tadi? Sembahyang cuma berapa minit? Orang Yahudi sembahyangnya hari Sabtu daripada pagi bawa ke malam. Daripada pagi, saya rasa daripada evening sebelumnya, daripada Sabtu, Jumaat malam tu dah mula dah sembahyang dia. Tapi cara sembahyang dia tak sama macam cara sembahyang kita. Sebab antara perbezaannya, sembahyangnya orang Yahudi tak ada rukuk. Sembahyang orang Yahudi tak ada rukuk. Jadi bila Allah Subhanahu wa taala tunjukkan ayat ini kepada orang Bani Israel, maknanya apa? Wahai Bani Israel, alhamdulillah, kamu dulu dah beriman dengan nabi-nabi yang awal, pegang kitab Taurat yang dibawa oleh Nabi Musa, bagus kamu dah sembahyang ikut apa yang kamu tahu. Tapi sekarang dah sampai syariat yang berikutnya, syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam tadi, walaupun dah pegang dengan Taurat, sekarang dah turun Quran, wajib pegang Quran. Kamu dah sembahyang cara yang dulu dah bagus, tapi sekarang dah ada cara sembahyang yang baru, syariat yang baru, kaedah yang baru, yang mana sekarang ini yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada rukuknya. Maka salatnya mesti ikut cara yang ini, warka'u ma'ar raki'in, rukuk dengan orang-orang yang rukuk. Nampak tak? Itu yang pertama. Yang kedua, bila Allah kata warka'u dan rukuklah, Allah sambung ma'ar raki'in, rukuk dengan orang-orang yang rukuk. Maknanya apa? Kalau dulu kamu sembahyang, itu tak ada beza nak sembahyang sendirian ataupun nak sembahyang ramai-ramai. Kamu nak asingkan diri hidup bagaikan keresumbang, tak campur orang, macam katak bawah tempurung, tak ada masalah. Nafsi, okey, no problem. Itu dulu syariat yang lama. Tapi syariat yang baru ini kita diajar bila beribadat kalau boleh bergabung. Hidup sebagai umat Nabi yang terakhir diajar supaya hidup jangan menyendiri, jangan hidup mengasingkan daripada orang yang lain. Hidup mesti bermasyarakat. Salat kalau boleh berjamaah. Kalau sibuk macam mana pun, sekurang-kurangnya satu minggu ada satu kali salat berjamaah. Warka'u ma'ar raki'in, sebab itu teras ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan kepada kita tuan-tuan, bahawa hidup sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingatkan kita hidup tak boleh asingkan diri. Orang yang suka bersendiri, kata Nabi, umpama apa? Orang hidup suka bersendiri, asingkan diri, tak nak campur orang, tak nak campur masyarakat. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah umpama kambing yang asingkan diri daripada kambing-kambing yang lain. Kan Nabi nak kata kita ni kina macam kambing, tapi nak cerita bahayanya kambing kalau ramai-ramai. Itu kalau ada serigala nak serang, nak makan, dia fikir banyak kali. Kambing kalau banyak, nak serang satu, yang lain kejar balik, tanduk dia. Kemungkinan besar kalau ramai-ramai dia ada kat situ, ada tuannya. Tapi kalau ramai-ramai kambing kat sini, yang satu itu ngada-ngada pergi jauh-jauh, tak nak campur yang lain. Yang akan diserang serigala mana dulu? Yang ramai-ramai ke yang seekor tu? Orang Islam bila tak nak campur orang, tak nak hidup bermasyarakat, hidup merasakan diri dah cukup bagus. Apa orang Islam? Apa orang Muslim? Dia rasa dia boleh berdikari seorang. Bahaya. Sebab bila kita tidak mau campur orang,
Kita kalau tersilap langkah, tidak ada orang yang menegur dan menasihati kita. Bila kita seorang diri, kadang-kadang bila zaman sampai masanya tempohnya iman kita sedang surut, iman kita sedang rendah, waktu itu tidak ada yang menaikkan semangat kita bersama untuk mentaati Allah. Ya kan? Jadi perintah daripada Allah kepada orang-orang Bani Israel, jangan menyendiri. Dirikan solat ikut cara yang baru. Sekarang ada rukuk, dan dirikan solat yang ada rukuk ini biar bergabung ramai-ramai dengan yang lain. Jangan asing, ya. Jadi solat, zakat, apa ya? Rukuk. Tapi maksudnya berrukuk. Okeylah, cara rukuk kita dah masuk ke dalam solat, tapi perintah dia bermasyarakat ataupun berjamaah. Hidup jangan sendiri-sendiri, ya. Baik. Terus apa yang berikutnya? Nah, firman Allah Subhanahu wa taala ayat 44, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Atamuruna an-nas, adakah kamu wahai tuan-tuan, apa terjemahan dia? Mengapakah kamu menyuruh, mengajak, menganjurkan. Atamuruna an-nas, apakah kamu mengajak, menyuruh, menganjurkan orang lain bil birri, mengajak orang buat apa? Kebaikan. Buat baik. Apakah kamu itu wahai Bani Israel sibuk nak ajak orang buat baik, suruh orang buat baik, rekomen orang buat kebajikan, wa tansawna anfusakum, tapi kamu lupa kepada diri kamu sendiri. Ada dalam sebagian kitab tafsir mengatakan antara sebab nuzul ayat ini, di antara latar belakang kisah yang berlaku peristiwa sampai Allah turunkan ayat ini ialah orang-orang Bani Israel, orang-orang kabilah-kabilah yang Yahudi yang ada di Madinah. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah berhijrah pindah ke Madinah, orang-orang yang datang daripada Mekah bersama dengan Nabi itu meramaikan lagi bilangan penduduk Madinah. Yang di Madinah pun sebagian besar akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang Bani Israel, orang Yahudi tak nak beriman, walaupun dia tahu nampak cirinya, sifatnya. Sebab antara yang dikatakan oleh para ulama, sebab mereka kata ini Muhammad ini bukan daripada keturunan kita lah. Impossible, tak mungkin. Kita Bani Israel, kita ni umat yang dipilih Tuhan, the chosen ones. Kita yang terpilih, kita orang Yahudi itu yang mulia. Mana boleh Nabi akhir zaman bukan daripada golongan kita Bani Israel? Itu antara sebab dikaji oleh para ulama mengatakan kenapa orang Bani Israel ataupun orang Yahudi cukup susah nak beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dianggap bukan daripada keturunan Bani Israel. Bani Israel anak cucu siapa? Bani Israel anak cucu siapa? Nabi Yaqub. Yaqub anak Nabi apa? Ishak. Nabi Ishak anak siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Memang kalau kita lihat susul galurnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan daripada keturunan Nabi Yaqub, tapi keturunannya tak jauh, tak lari jauh daripada Bani Israel. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keturunannya sampai kepada Nabi Ismail. Nampak tak? Kira ini kita yang kita patutnya sepupu sepapan, walaupun bukan adik beradik. Itu pun Bani Israel tak boleh terima. Sekali saya tunjukkan. Nabi Ibrahim ada anak Ismail, satu lagi anaknya Ishak. Anak Ishak adalah Nabi Yaqub. Minta maaf lah tulisan saya bukan tulisan mudah saja, saya yang nampak. Ya kan? Yang sini bawahnya itu Bani Israel. Nabi Muhammad SAW daripada keturunan Nabi Ismail ini, Nabi Muhammad SAW.
Jadi sebab dia bukan daripada keturunan Nabi Yaqub, orang Bani Israel susah nak terima. Betul? Padahal semua itu balik kepada Nabi Ibrahim. Sama-sama datuknya sama. Semua. Kalau pun bukan daripada keturunan Nabi Ibrahim, keturunan yang lain, semuanya balik Nabi Adam alaihissalam. Ingat? Jadi ceritanya, bila orang-orang Yahudi di Madinah itu kemudian didatangi oleh Nabi Muhammad SAW. Orang Yahudi diperhatikan, ada yang nama kabilahnya Bani Nadir, yang kabilahnya puaknya nama Bani Qaynuqa, Bani Quraidah, beberapa puak orang Yahudi. Walaupun dia tak nak beriman, tapi ada sebagian orang Yahudi pandai dia nasihat orang Arab, orang-orang Madinah. Sebab ni kan orang satu, macam satu isu lah, satu isu ni, ya kan? Yang geng Yahudi tak beriman, tapi dia tengok jiran-jiran dia sama-sama satu Madinah ni dah beriman dengan Nabi Muhammad SAW, pandai nasihat. Dia kata, bagus orang sekarang ni beriman dengan Nabi Muhammad. Bila ikut dia ikut betul-betul. Dia cakap apa ikut, bagus orang tu. Pandai nasihat. Dengar cakap dia, kalau ada benda dia tak suka, dia tak izinkan, jangan buat. Tapi dia tak nak beriman. Betul? Dia tak nak beriman. Contoh kalau macam kita orang isu, katalah ya, ada jiran sebelah. Jiran sebelah tu yang sembah ni bakar-bakar, katalah ya. Dia jumpa kita, oh pula ya, Mr. Ahmad, dia ikut ICU as Muslim. You be good Muslim sah. You go mosque, you pray, don't forget. You read Quran, don't forget to read Quran. No, your imam say what you must follow. Tapi dia tak beriman. Dia bukan orang Islam, betul tak? Jadi itu berlaku di Madinah. Sebahagian orang Bani Israel, orang Yahudi sibuk nasihat orang untuk jadi baik, ikut ajaran Nabi Muhammad SAW. Sampailah akhirnya Allah turunkan ayat ini. Kata Allah, atamuruna an-nasa bil birri, apakah kamu sibuk menyuruh orang buat baik, wa tansawna anfusakum, sedangkan kamu lupakan keperluan diri kamu sendiri nak buat baik. Wa antum tatluna al-kitab, sedangkan kamu baca kitab. Bukan pasal kamu tak tahu, kamu tahu dah, tapi degil dalam itu. Kita baca ayat ini, wah padan Bani Israel itu kena musibah, bala, azab daripada Allah. Padan muka. Dia padan muka ke tak padan muka ke, Allah dah turunkan azab pada Bani Israel yang terdahulu. Kita ambil iktibar, tapi lihat bagaimana kita dengan Rasulullah SAW, kita dengan saudara-saudara kita. Kita kena penyakit ni tak ada. Penyakit apa? Sibuk suruh orang lain jadi baik, kita sendiri tak buat baik. Sibuk tegur orang kalau buat salah, tak bagus, dosa, kita buat. Anak tak sembahyang, kita marah. Dah pukul 8, nak masuk isyak masih tak sembahyang. Bapaknya tak sembahyang. Ujung minggu anak datang bawa cucu duduk dengan atuknya, yainya. Yai pun nasihat macam-macam. Yai nak jadi orang baik, nanti kat rumah bapak cakap apa ikut, jadi orang baik juga, belajar lagi rajin. Yainya tak nak pergi belajar. Ada kuliah nak masjid tak pernah datang, sembahyangnya tak buat. Nabi SAW pernah mengatakan, dan kalau kita lihat, subhanallah, berapa banyak penyakit ini ada pada diri kita. Ada satu riwayat kan, ada Rasulullah SAW ditunjukkan oleh Allah gambaran semasa perjalanan Isra Mi'raj. Antara gambaran Allah tunjukkan kepada Nabi Muhammad SAW ialah ada satu golongan manusia. Itu mulutnya itu dicabuk-cabuk, dicari-cari. Tahu cari? Bukan cari. Dicari, dicekau-cekau, cakar-cakar, macam-macam lah. Cakar, cekau, cari, apalah. Dengan satu alat
yang dibuat daripada api neraka sampai pecah mulutnya. Cari-cari, cakap-cakap. Rasulullah SAW bila melihat gambaran yang demikian merasa hairan dan bertanya kepada Jibril alaihissalam, Jibril, itu orang-orang itu siapa? Agar tahu siapa orang? Malaikat Jibril mengatakan, inilah umatmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semasa hidup di dunia dulu sibuk suruh orang lain untuk buat baik, nasihat sana sini, tegur sana sini, dia sendiri tak jaga keperluan dirinya untuk melakukan itu. Hadis yang lain lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengkabarkan, nanti pada hari kiamat akan ada orang yang di dalam neraka ke hulu ke hilir, menderita dan sengsara. Urat usus isi perutnya terurai, jala dehirit usus perutnya tadi. Mana Pak? Itu jangan kata usus kita terurai, kita nak pergi operasi keluarkan batu karang pun nak ke hospital, itu pun nak bius tak sadar, punya takut dan Tuhan ya Allah. Saudara-saudara dah beramal gini ha, batu dah keluarkan, alah dia boleh ngada-ngada nampak dia sakit, suruh pusing sikit sakit, injection sikit sakit. Bayangkan kalau isi perut itu terurai, ususnya diseret ke sana, seret ke sini, mondar mandir dalam keranda sengsara meraung. Nabi SAW mengatakan pada waktu itu akan ada orang yang bertanya, kamu ini kenapa? Apa dosa kamu buat waktu di dunia? Dia kata, kami inilah dulu masa hidup kat dunia, kami suruh orang lain buat baik tapi kami sendiri tak lakukan. Kami larang dan tegur orang lain yang melakukan kesalahan tapi kami sendiri lakukan kejahatan. Itu di antara azab dan penderitaan yang akan ditanggung oleh orang seperti pada hari itu. Sebab itu, tuan-tuan, ada orang, saya sendiri pernah dengar orang mengatakan dia nak jadi ustaz, padahal tak sekolah agama, belajar dia tak, tapi nak jadi ustaz, nak mengajar. Pada saya, kita berdakwah siapa sahaja wajib berdakwah, ya kan? Kalau tak mengajar dalam kelas, tak menjadi pensyarah, orang datang dengar dalam masjid dan sebagainya, semua orang daripada kita wajib berdakwah. Dalam rumah tangga, keluarga kita sendiri, kita disuruh nasihat isteri, nasihat anak-anak. Tapi ada fulan-fulan yang tertentu, orang-orang yang tertentu. Saya sendiri pernah dengar kata, ada ustaz, kakak ustaz dia boleh bersyarah, kita pun tak boleh tu. Kakak ustaz dia yang boleh glamour, kita tak boleh glamour. Sebab dia ditegur, awak ni nak mengajar, nak apa, tapi awak ternyata belakang tak cukup. Nak menasihati orang boleh, tapi kalau mengangkat diri sebagai tokoh agama sedangkan ilmunya tak cukup, macam mana? Kita bukan nak mendengki, tapi kita bimbang kalau sampai ilmunya tidak cukup tetapi ada ikutan orang yang tak faham, akhirnya akan sampai pelajaran yang bukan-bukan. Itu yang paling sangat dihindari. Ada orang nak jadi ustaz, apa pun dia punya sebabnya. Yang dah jadi ustaz ni kalau boleh ada early retirement lah. Tahu ada retirement tak? Early retirement, pencen awal cepat. Yang jadi ustaz ni kalau boleh lah, tak nak jalankan tanggungjawab, berat pun. Tapi sebab bila kita lihat, kadang-kadang ada di antara kami ni para asatidzah memang daripada kecil dah orang tuanya letak belajar di madrasah, belajar sampai peringkat masuk universiti, dan rasa diri itu diamanahkan. Takkan nak larikan diri. Orang kalau dah diamanahkan Allah, tak jalankan tugas kan berdosa. Tapi kalau orang yang tak ada kelayakan, jangan pandai-pandai. Nanti takut kita menyuruh orang buat sesuatu sedangkan kita sendiri tak bersedia untuk laksanakan apa yang kita perlu.
Berat dosanya. Berat. Itu kalau ada sahabat-sahabat, saudara-saudara yang mungkin selama ini belajar agama agak sederhana, tiba-tiba datang kesedaran nak belajar dengan mendalam supaya dapat kelulusan tinggi dalam bab agama, dipersilakan Tuhan. Mudah-mudahan Allah berkati usaha kita. Dulu belajar bidang lain, sekarang nak belajar syariat, nak belajar usuluddin, nak belajar ilmu Al-Quran, dipersilakan supaya kita sendiri dapat barakah ilmu. Bila sampai masanya dah ada ilmu, kita rasa ada tanggungjawab dan amanah, laksanakan amanah itu, sampaikan ilmunya. Tapi ingat, ada tugas yang berat. Jangan sampaikan ilmu menyuruh orang dengan kebaikan, sendiri tidak lakukan kebaikan. Itu penyakit Bani Israil. Sebab itu bila saya dulu kendalikan kursus Imam Khatib di Masjid Hasanah, ada ustaz yang kendalikan bahagian bacaan Quran, ada ustaz yang kendalikan bahagian fikih, bahagian macam-macam. Saya ingat Imam Masjid Isyul pun mungkin ada sebagian yang ikuti kursus Imam Khatib dulu di Masjid Hasanah. Saya kendalikan bahagian khutbah, syarat-syarat khutbah, bagaimana menyampaikan khutbah, bagaimana jalankan tugas sebagai khatib. Saya kata nomor satu sekali, nomor satu, ada syarat naik mimbar jadi khatib sampaikan khutbah, ialah nomor satu. Yang kita sampaikan ini kita buat. Naik atas mimbar, saya ingatkan dengan para imam dan para khatib, bila naik atas mimbar, ingat sebelum itu baca dulu khutbahnya. Bukan baca untuk kita lancarkan lidahnya supaya kita baca nanti tak sabut-sabut. Tak, baca untuk kita ketahui apa benda khutbah. Kalau dalam khutbah itu ada satu anjuran, perintah, suruhan kepada jamaah untuk melakukan satu perintah yang kita sendiri tak mampu buat, kita belum hendak buat, kita tahu kita belum bersedia lakukan, kalau boleh Jumat itu minta maaf lah, excuse yourself. Cakap dengan dalam bahasa masjid, pegawai masjid, minta maaf lah, untuk besok saya tak dapat naik jadi khatib. Kalau dalam khutbah itu dibaca ada sesuatu larangan kepada jamaah, mungkin dalam khutbah itu nak menceritakan, puan-puan sekalian, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaklah menjauhkan diri kita daripada hasad dan dengki. Bahawa dalam Islam ini kita diajar, diperintahkan oleh Allah untuk menjaga hubungan persaudaraan dan silaturahim. Buang segala rasa tak senang kita kepada sesama saudara, apatah lagi adik-beradik. Nah, kalau kita sendiri masih terus-terusan bergaduh adik-beradik, kita sendiri masih dengan saudara mara yang dah 7 tahun tak tegur siapa, sampai sekarang masih belum mudah perbaiki hubungan silaturahim, masih membekak hati kita benci dengan abang long, masih benci dengan adik, masih benci dengan sepupu sepakat, tak apa cerita dulu kampung jual rumah duit tak bagi sama rata agaknya. Mungkin dulu bapak meninggal, ditinggalkan jam Rolex abang nak dapat, kita tak dapat, agaknya bengkak. Itu belum mau diatasi, nak naik mimbar, kalau jamaah sidang Jumaat rahimakumullah, memutuskan silaturahmi itu dosa besar. Waktu itu kalau malaikat nak lontar dengan batu kepala kita mati kat atas mimbar. Tapi Allah kasih rahmat, Allah tak nak mengaibkan kita depan orang. Tapi kita kena sedar sendiri, seperti itu Rasulullah SAW mengingatkan, mathalul alim alladhi yu'allimu an-nasa khaira wa la ya'malu bih kamathali siraji yudhi'u lin-nasi wa yuqridu nafsah. Kata Nabi SAW, perumpamaan seorang yang ada ilmu menyuruh orang lain buat kebaikan, dia sendiri tidak buat kebaikan, adalah umpama lampu pelita. Tahu lampu pelita tak? Yang keluar api. Lampu pelita itu menerangi kehidupan orang lain, tetapi dia membakar dirinya sendiri.
macam ini. Hidupkan api terang, tapi dia terbakar. Ini terbakar api kecil. Tapi kalau orang yang sibuk suruh orang buat baik, tapi diri sendiri tak buat baik, dia akan dibakar oleh api apa? Api neraka Allah. Tak mungkin. Sebab itu tuan-tuan, tanggungjawab kita jaga. Apa yang kita suruh kita buat, apa yang kita larang, kita tinggalkan. Jangan berangan-angan untuk jadi pendakwah dan jadi ustaz, jangan. Kalau saya ini bolehlah diputarkan balik. Kalau saya diberikan pilihan, saya nak jadi orang yang tahu tentang agama, tapi kalau boleh tak perlu jadi ustaz. Sebab susah buat, tanggungjawabnya berat. Tapi mudah-mudahan Allah rahmatilah, mudah-mudahan Allah pelihara keikhlasan kita semua. Jangan sampai terkena penyakit atak-atak nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. Jangan suruh orang buat baik, kita lupa dengan diri kita sendiri terlebih dahulu. Kan? Itu perintah daripada Allah untuk Bani Israel. Dan akhir sekali, untuk hari ini kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi kat sini kalau kita lihat tulis apa ya? Ayat 44. Apa ya? Jujur dengan diri sendiri. Mesti ada self accountability. Kita punya rasa tanggungjawab. Bukan hidup hanya betulkan orang lain saja. Ya, baru masuk ayat yang terakhir untuk malam ini, ayat 45. InsyaAllah dan minggu depan kita terus masuk ceritanya. Kata Allah Subhanahu wa taala, wasta'inu bis-sabri was-salah. Minta bantuan kepada Allah. Wasta'inu. Dengan cara apa? Bis-sabri was-salah. Tuan-tuan, kalau kita letakkan diri kita di tempat Bani Israel, jangan Allah tunjukkan ayat-ayat yang kita baca. Kalau kita di tempat mereka, Allah suruh itu, Allah suruh ini, Allah tegur itu, Allah tegur ini, Allah perintah itu, Allah perintah ini, Allah ingatkan itu, Allah ingatkan ini, Allah larang begitu, Allah larang begini. Tuan-tuan, secara rumusan daripada atas, walaupun nampak cuma 4 ayat saja, berat tak? Berat tak? Berat. Nak betul-betul jaga tauhid kita dengan Allah. Nak betul-betul pegang dengan ayat Allah. Nak betul-betul pertahankan hak, jangan sampai campur aduk dengan batil. Nak betul-betul dirikan salat, tunaikan zakat, berjamaah dan bermasyarakat. Nak betul-betul jaga kejujuran kita dengan diri kita sendiri. Berat ke ringan tuan? Berat. Jangan kata Bani Israel yang memang tak nak Kalimatan. Kita yang mengaku orang Islam ni pun tak semua kita boleh buat ni, Allah. Tapi Allah faham. Allah tahu kelemahan. Sebab itu bila kita diperintahkan sesuatu oleh Allah dan kita tahu beratnya, Allah kata minta tolong dengan aku. Minta tolong dengan aku. Sebab itu dalam solat kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah, dan hanya padamu ya Allah nasta'in, kami minta bantuan. Ditunjukkan contoh oleh Nabi SAW antara doa Nabi sendiri minta dengan Allah, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nabi SAW, orang yang paling tinggi darjat di sisi Allah, yang paling mulia dikurniakan kemuliaan oleh Allah, yang kalau berdoa pasti dikabulkan oleh Allah. Tapi Nabi dengan penuh rasa rendah diri mohon, Allahumma a'inni, ya Allah bantulah. Bantu untuk apa? Ala dzikrika, sehingga aku mampu berzikir mengingati, wa syukrika, mampu mensyukuri nikmatmu, wa husni ibadatik, bantulah aku sehingga aku mampu beribadat kepadamu dengan cara yang paling baik. Bukan ibadat separuh-separuh. Nabi minta dengan Allah.
Jadi bila berat ni semua, kita akui berat, susah, lagi dengan ujian, cubaan yang iblis dan syaitan membisik, yang nafsu menarik, yang dunia yang sampai menipu daya kita dan menghilaukan pandangan kita. Kata Allah, wasta'inu, minta tolong